Sekarang semua tengah unboxing Alia B. I love this. Lala baby nak ni. Tengok. Oh gosh. Okay, buka-buka lagi. Ni semua baju raya punya. Lala baby nak ni. Dia nak ni dengan yang baby, tunjuk tu. But I really think you should wear the blue flowers. Okay. So nice. I love this one. Nihop. My favorite. Look at the blue. Can I make it? Oh my god, this is really nice. Yeah, ni cuma medal. Ini kan Aisyah. Baby, tak baby? Okay, duduk muat kaki mu. Honey chame, colour dia apa, dia punya design atas pun dia drape ya. So, meaning dia macam gitu? Ya. This is so nice, I like the colour. Cuk apa, cuk tunjuk baju dia. Yes, tangan dia chame. Ni ha. So nice. What do you think about the box? You should wear the one with the blue. Ni tu suami kalau pergi pakai. Ya. Sebab colour dia. Ni macam pipi pucat. Suami. Boleh. Wait, hang on. Dia macam tak sebab dia punya ni. Dia punya apa? Neck dia ni kan gitu. Haa. Cik tunjuk ke depan. Aku rasa kalau mu pakai kuning tu suami. Aku kena dok kuning tu. Kuning tu suami dok. Kuning tu dengan ni. Well. Yang ni. Dengan biru tu aku kena. Ni semua saya punya. This is nice. No, that one, the blue. Oh, blue. Aku nak pakai lah ni. Ni, this one. In this collection, that is the most open. This is really nice. Yeah. Dah, dia macam outstanding lah. Designer. Baju ni, semuanya 200 lebih. Ini ke 400. 200 lebih lah. 250, 280. Tu dah give. This is so beautiful. Ni baby. Baby, this is so nice colour ni. Comel colour ni. Sebab ni macam pakai filter tak nampak the actual colour but yes. So pretty. S yang M punya size. Oh, ni lah pakai semalam tu. Mana? Ni. Okay. Okay. Dah, aku pakai ni tapi aku pakai kain ni sahaja. Oh. Gapa? You can get all design if you want. I can get M or S for you. Sorry. What, mommy?